Ya, kembali kita ke Nasi Lemak Kopi O, berwajah baru, tahun baru, Jumaat yang pertama dan hari yang pertama bersiaran di 2014. Semuanya baru dan saya pun masih lagi baru bergelar suami. Alhamdulillah, dan terima kasih diucapkan kepada semua yang mendoakan saya yang hadir pada kenduri saya di Penang, Kelantan dan juga KL hari itu. Okey, bersama saya hari ini kita ada dua orang sahabat, iaitu Ustaz Azli bin Yatim selaku pengasas Al-Ansar Health dan juga Cik Adnan bin Abdul Wahab selaku pengasas Magnetic Aura, yang katanya dalam masa 6 bulan telah pun mempunyai hampir 25 cawangan dan yang menariknya membuka pusat rawatan terapi alternatif berupa urutan saraf, pemeriksaan resdo secara percuma dan terapi mata 15 minit secara percuma dan pelbagai rawatan lagi. Dan untuk selebih lanjutnya kita bersama dengan Cik Adnan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz, apa khabar? Ya, okey, mungkin boleh terangkan sikit macam mana sambutan ya. Saya difahamkan selama 6 bulan tapi telah pun mempunyai hampir 25 cawangan ya. Mungkin boleh jelaskan secara lebih lanjut. Ya, saya mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim dan assalamualaikum kepada semua penonton. Jadi alhamdulillah orang kata setakat ni kita dah buka lebih 25 pusat rawatan. Jadi hari ini pagi ni saya nak berkongsi dengan penonton siapa yang perlu hadir ke pusat rawatan kami. Yang pertama sekali bagi mereka yang mempunyai masalah saraf. Yang kedua bagi mereka yang mempunyai masalah resdung ataupun tanda-tanda resdung. Yang ketiga bagi mereka yang mengalami masalah mata. Jadi orang cakap bercakap tentang saraf ramai di antara kita yang kata ada lenguh, kepas, lesu badan, kadang-kadang badan tak bertenaga, dan orang kata ramai yang juga yang tak boleh angkat tangan, tak boleh genggam tangan dan sebagainya, dan ramai juga yang masih di atas kerusi roda. Saya kira ramai yang dah telah menggunakan minyak terapi Magnetic Aura yang telah 5 tahun di pasaran dan orang kata testimoni hebat kan? Kalau buka YouTube type saja testimoni Magnetic Aura, 600 video akan keluar tentang orang kata keberkesanan minyak terapi Magnetic Aura yang anda boleh dapatkan di hampir semua kedai-kedai jamu dan farmasi seluruh Malaysia. Dan hari ini kita dah buka, orang kata 3 bulan lepas kita baru buka 3 pusat rawatan, hari ini kita dah buka lebih 25 pusat rawatan. Yang mana orang kata bercakap tentang kebas ramai yang orang kata kebas dan ramai yang kata kebas itu perkara biasa. Tetapi sebenarnya kebas ni bukanlah perkara biasa. Kebas ni menandakan perjalanan darah kita dah bermasalah. Orang kata oksigen, vitamin tak dapat cukup dalam badan kita. Dan kebas tu kalau kita biarkan, orang kata dia akan melarat daripada tangan, daripada kaki, dia akan melarat ke tangan dan kepada bahu. Dan berhati-hati kalau kebas tu orang kata di bahagian kepala. Dan yang paling kita takut tu apabila jadi darah beku di bahagian kepala ataupun ramai orang terkena angin akma hari ini. Dan saya nak ceritakan tentang orang kata pengalaman saya dalam urutan saraf Kalau anda type dekat YouTube tu, type urutan saraf Magnetic Aura jadi orang kata banyak sangat, beratus video-video yang akan anda kongsikan di YouTube. Yang minggu lepas datang satu orang kakak tu, dia tak boleh angkat tangan dia. Dan selepas kita buat urutan saraf kaedah Magnetic Aura ni dengan menggunakan minyak terapi Magnetic Aura, dalam tempoh 15 minit alhamdulillah tangan dia tak boleh angkat tadi, dah boleh pegang ke telinga sebelah sini. Jadi yang penting datang dulu ke pusat rawatan di, orang kata pusat rawatan kita di Jalan Reku Kajang, di Seksyen 13 Shah Alam, di Setiawasa Kuala Lumpur, di Rawang, di Kompleks Pekan Rabu dan Johor Bahru, di Pontian, Batu Pahat, Mersing, Muar dan di Melaka, di Manjung Perak, di Langkat Perak, di Kuantan, di Kuala Terengganu dan Kota Bharu, dan kita juga ada di Kota Kinabalu dan di Kuching. Orang kata talian yang anda boleh hubungi orang kata 019-2434-888 Ustaz Azli, ataupun talian saya di talian 019-451-5152 saya. Itulah dia Cik Adnan bercerita tentang urutan saraf saya menggunakan minyak terapi Magnetic Aura, dan Ustaz Azli akan berkongsikan dengan kita tentang pemeriksaan resdung secara percuma. Dan mungkin Ustaz Azli boleh ceritakan kenapa orang wajib hadir tentang rawatan resdung secara percuma ni. Terima kasih banyak kepada penonton. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada penonton bersyukur kita kehadirat ilahi. Dan sebenarnya topik kita pada pagi ini sangat-sangat menarik bagi saya. Kita cerita pasal kesihatan daripada hujung rambut ke hujung kaki. Pertama sekali ini saya nak kongsi pasal mata, hidung dan telinga. Kenapa pada penonton? Sebab mata adalah nikmat yang paling berharga untuk kita. Dan apa yang saya sangat-sangat rasa teruja dan sangat-sangat rasa terharu, apabila yang buta sanggup datang berpipi berpapa, yang bertokak pun sanggup mari, malahan yang berkerusi roda pun sanggup datang ke pusat rawatan kami, orang Kelantan kata tiga selendang pun sanggup mari. Kenapa tuan-tuan? Kerana ingin mendapatkan terapi saraf kaedah magnetik aura, pemeriksaan risda selama 15 minit secara percuma dan terapi mata selama 15 minit. Sebenarnya pada diri kita ni, pada kita tidak terlepas daripada dua penyakit. Pertama sekali mata, yang kedua risda. Kita cuba tengok hari ni dah. Hampir 90% hari ni orang ada masalah mata. Dah. Hampir 90% hari ni orang pakai kacamata. Dulu tuan-tuan kita tengok TV dekat maya dah malu. Hari ni komputer depan mata kita. Yang kedua sinus. Sinus ni kadang-kadang kita dah tahu kita dah ada masalah risda. Dah tanda-tanda dia kadang-kadang tuan-tuan kita rasa gatal muka, dah gatal mata, gatal hidung, selalu bising. Yang kita takut ini selalu sering sakit kepala. Kita ingat sakit kepala tu disebabkan migrain. Sebenarnya tuan-tuan, lendir dah banyak di kepala kita. Selagi kita tak buang, selagi itulah kita akan rasa sakit kepala. Kita tanyalah mana-mana pakar kaedah rawatan yang paling terbaik kita kena buat, kita kena matikan ibu dia. Apabila datang pusat rawatan kami tuan-tuan, pertama sekali kita akan cek di telinga selama 5 minit. Apabila kita cek di telinga tak sampai 5 minit tuan-tuan, apabila dah bunyi tik-tik menandakan lendir dah banyak di telinga kita, kalau sekiranya kita biar lama-lama panggil pun tak apa dengar. Apabila kita cek pula di hidung selama 5 minit, tak sampai 5 minit dah meleleh keluar menandakan kita dah teruk. Bagi saya kalau Kelantan kata tak usah saya lah penyakit ni. Bila kita buat rawatan tuan-tuan, insyaAllah kita akan dapat 3 kelebihan. Pertama, pernafasan kita akan rasa lega, kita nyawa rasa lapar, kita tidur jadi lena. Yang kedua tuan-tuan, insyaAllah kepala jadi lena. Kenapa? Sebab kita dah tarik, kita dah buat ibu dia, kita dah matikan ibu dia. Yang ketiga tuan-tuan, insyaAllah mata kita akan jadi terang. Sebenarnya saya ni pada penonton saya daripada Johor Bahru, saya telah membuka di Johor Bahru, iaitu di Komplek Pekan Rabu Johor Bahru Tampoi. Yang kedua, saya telah membuka di Jalan Reko Kajian. Yang ketiga, saya telah membuka di Shah Alam, iaitu di Seksyen 13. Yang keempat, di Setia Wangsa Business Week Kuala Lumpur. Tidak terlupa juga di warga di Kuantan, dan tidak terlupa juga di warga di Kota Baru Kelantan lah. Yang nak tahu lebih lanjut pasal urutan saraf kaedah magnetik aura, pasal seluruh Malaysia pusat rawatan kami, boleh hubungi Cik Adnan di talian 012-72-12-184 012-72-12-184. Yang mana tahu pasal mata ataupun pasal risdo, boleh hubungi saya sendiri di talian 019-24-34-888 019-24-34-888. Okey, itulah dia nombor telefon yang tertera di talian. Jadi anda boleh terus menghubungi ataupun terus ke pusat rawatan yang terdapat di seluruh negeri lah. Pada saya percaya hampir 25 cawangan yang telah dibuka. Dan saya ucapkan terima kasih kepada Ustaz Azli bin Yatin selaku pengasas Al-Ansar Health, dan juga Cik Adnan bin Abdul Wahab selaku pengasas Magnetik Aura. Terima kasih diucapkan kepada sahabat berdua. Dan kita akan berehat seketika, dan sekembalinya selepas ini saya ada beberapa topik menarik yang dikongsikan anda, terutamanya 2014 Piala